Sejahtera Malaysia, terima kasih kerana masih setia bersama channel ini. Dan berita terkini, tahniah kepada Dato' Johari Abdul kerana telah dilantik sebagai Speaker Parlimen. Sebelum ini, spekulasi pencalonan bekas Ahli Parlimen Sungai Petani Dato' Johari Abdul sebagai Speaker Parlimen semakin menjadi realiti apabila beliau mengumumkan peletakan jawatan sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Gurun di Kedah pada Ahad. Dalam satu pernyataan menerusi kiriman video WhatsApp, Ketua Pembangkang Dewan Undangan Negeri Kedah itu mengesahkan beliau telah mengutuskan sepucuk surat kepada Speaker Dun Kedah, Dato' Johari Bulat, bagi tujuan itu dengan ia telah sah diterima bertarikh 13 Disember 2022. Jelas bekas pengerusi Parti Keadilan Rakyat, intipati surat itu menjelaskan beliau memaklumkan kepada Speaker Dun Kedah bahawa kerusi Dun Gurun disandangnya sebelum ini dikosongkan berkuat kuasa secara serta-merta pada tarikh surat dihantar. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih tidak terhingga kepada seluruh rakyat Gurun dan pengundi-pengundi saya di sana. Tuan-tuan dan puan-puan telah pun memberikan kerjasama dan kepercayaan luar biasa terhadap saya dalam menjalankan tugasan sebagai Adun Gurun. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dan saya yakin hubungan baik kita akan berkekalan dalam membangunkan negeri Kedah, kata beliau dalam satu kenyataan video yang dikirimkan melalui aplikasi WhatsApp kepada Sinar Harian pada hari Ahad yang lalu. Sebelum ini, nama Johari disebut-sebut antara calon bagi jawatan Speaker Parlimen yang mengadakan Sidang Majlis Mesyuarat Penggang Pertama Persidangan Dewan Rakyat Pasca Pilihan Raya Umum ke-15 pada 19 November ini. Selain nama Johari yang mewakili Blok Kerajaan, nama bekas Ahli Parlimen Kangar Tan Sri Muhammad Razie Sheikh Ahmad dipahamkan turut dicalonkan Blok Pembangkang diketuai Perikatan Nasional PN pada jawatan itu. Berdasarkan aturan urusan mesyuarat Dewan Rakyat, usul undi percaya terhadap kepimpinan Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim diletakkan sebagai urusan persidangan paling utama diikuti Speaker atau yang dipertua Dewan Rakyat Baharu. Aturan mesyuarat seterusnya diikuti upacara angkat sumpah ahli-ahli parlimen yang menang, PRU 15 diikuti pemilihan dua timbalan Speaker Parlimen. Pada 2 Disember, media melaporkan Tan Sri Azhar Azizan Harun mengesahkan akan mengosongkan kedudukannya sebagai yang dipertua Dewan Rakyat sebelum Parlimen bersidang. Bagi jawatan timbalan Speaker Parlimen, Ahli Parlimen Lanang daripada DAP Ellis Lau dan Ahli Parlimen Cameron Helen Ramli Muhammad Nor daripada Barisan Nasional dilapor dicalonkan bagi Blok Kerajaan. PN pula dilaporkan mencalonkan bekas timbalan menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Mas Ermiat Isansudin, bagi jawatan timbalan Speaker Parlimen. Sementara itu, sumber pejabat parlimen memaklumkan seseorang ahli politik yang tercalon bagi jawatan Speaker Parlimen harus melepaskan jawatannya sebagai wakil rakyat di peringkat negeri bagi mengelakkan pertindihan tugasan. Sekian berita terkini, nantikan berita selanjutnya. Terima kasih.